السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد InsyaAllah pada pagi ini kita akan sambung bacaan kita dari surah Yusuf Bermula dari ayat 101 Kita sama-sama tadarus Dan kemudian kita tadabur A'udhu <Sessizuk> billahi minasyaitanirrajim rajim. بسم الله الرحمن الرحيم, الرحيم رب قد اتيتني من الملك وعلمتني وعلمتني من تاويل الاحاديث فاطر السماوات والارض انت ولي في الدنيا والاخره توفني مسلما والحقني بالصالحين ذلك من انباء الغيب نوحيه اليك وما كنت لديهم اذ اجمعوا امرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Segala puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa ta'ala Pemilik, pencipta, pentadbir, penguasa, penyusun Segala apa yang berlaku pada sekalian alam selawat dan salam atas nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya para pengikutnya yang setia di atas sunnahnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah semalam kita dah tamat cerita nabi Yusuf tamat tu maknanya telah berlaku apa yang baginda mimpi sebelum daripada ni Nabi Yusuf masa kecil dia mimpi dia tengok sebelas bintang matahari dan bulan tunduk sujud kepadanya maka setelah berlaku perjalanan hidup yang begitu mencabar Maka Allah subhanahu wa ta'ala Kembalikan semua adik-beradik dia kepada dia Datang ke Mesir Bawa mak dan ayah dia Kemudian dia dudukkan ayah mak dia Di atas singgah sana bersama dengan dia Dan sebelas orang adik-beradik dia Tunduk sujud kepada Nabi Yusuf alaihi salam Maka ter realisasilah ha, berlakulah apa yang telah Allah Azza wa Jalla wahyukan kepadanya melalui mimpi pada masa dia kecil maka disitulah kesudahan cerita Nabi Yusuf ne? sehingga baginda terus memimpin orang Mesir dan Ayat pada hari ini disebut ialah saat-saat akhir kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Di mana ada satu doa yang Allah Subhanahu wa taala sebut Rabbi Tuhanku. Eh ini adalah doa Nabi Yusuf alaihi salam. Rabbi Tuhanku Wahai Tuhanku Qad ataitani minal mulki Engkau telah mengurniakan kepadaku Sesungguhnya engkau telah mengurniakan kepadaku Minal mulki Sebahagian dari kekuasaan Wa'allam tani dan engkau ajarkan kepadaku min ta'wilil ahadith Sebahagian dari ilmu tafsiran mimpi Ayat ini menunjukkan kesyukuran Nabi Yusuf alaihi salam kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia menyandarkan ilmu serta kekuasaannya kepada Allah. Dan ini salah satu dari hakikat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita dah sebut dalam siri kuliah hakikat syukur bahawa syukur ni nak kena ada tiga perkara Yang pertama Menyandarkan Nikmat tu kepada Allah Nombor satu sekali kena ngaku kita tak akan bersyukur sekiranya kita tak sandarkan nikmat tu kepada Allah. Allah. Mari mana nikmat ni? Eh, aku dapat dengan hasil usaha aku. Ha, dia tak sandarkan kepada Allah. Tengok cerita tiga orang. Lelaki dari, dari Bani Israel. Si Sopak. Si Botak. Dan si Buta. Ingat tak? cerita si sopak, si botak dan si buta. Mari malaikat Allah Taala nak uji ketiga-tiga tu. Malaikat mari jumpa lalu tanya ha, malaikat doakan kepada Allah dia sembuh dan tanya apa yang dia nak. Si sopak akhirnya dia kena nak sembuh kulit dia. Maka malaikat doakan sembuh kulit dia. Tanya apa dia dia nak. Dia nak kambing Maka bui kambing bunting Gi pula kepada si botak Kamu nak apa? Aku nak rambut Nak ada rambut Nah, Jadi malaikat doakan Tumbuh rambut dia Sembuh Kemudian apa yang kamu nak? Aku nak lembu Lembu Mari pula kepada si buta Apa yang kamu nak? Aku nak mata aku celak balik malaikat doakan akhirnya celak balik. Apa yang kamu paling nak dari sudut harta? Aku nak unta. Dia bagilah unta bunting. Maka ketiga-tiga akan hidup dalam kemewahan. Kambing membiak jadi kambing. Sampai penuh satu lembah. Hani pula membiak sampai penuh satu lembah. Hani pula membiak sampai penuh. Lalu Allah Taala uji mereka datang balik malaikat. Dalam rupa orang yang susah Seperti mana susahnya mereka zaman dulu Tolonglah aku Dia pergi jumpa dengan orang sopak Dalam keadaan dia sopak juga Tolong aku Dia kata Aigam, kamu pergi jauh dengan orang sopak Bukankah dulu kamu ni juga sopak Dan dulu kamu fakir Dia kata tak Aku dapat semua harta ni hasil usaha aku sendiri ha. Akhir sekali dia tak bagi Allah hukum dia, Allah hilangkan, tarik balik nikmat dia. Gila pula kepada si botak lagu tu juga tak ngaku. Eh, aku kaya ni. Oh, hmm. boleh jadi daripada apa? Daripada hasil usaha dia ataupun keturunan dia ke. Lalu Allah Ta'ala tarik balik nikmat dia. Sampailah kepada si buta tu, akhir sekali. Dia bagi dulu, aku pun susah. Macam kamu juga, ambillah apa yang kamu nak. Dia kata malaikat kata simpanlah Aku sebenarnya malaikat nak uji kamu Jadi Asas kepada kesyukuran ni Nombor satu sekali ialah Menyandarkan Nikmat itu kepada Allah Itu nikmat Asas kesyukuran Gaji kita dapat Kita kata Rezeki kita ni bukan daripada majikan kita Rezeki kita ni datang Dari Allah itu nombor satu sekali Menyandarkan nikmat Oh hasil buahan kita Hasil kebun kita menjadi tahun ni Alhamdulillah Allah Ta'ala jadikan dia Oh ni tak oh, ala, Hasil kita jadi tahun ni Apa jadi? Oh tak jadi Mana aku pakai baju Ah, baju gre A jaga tanaman dia begini begini begini. Oh. Semuanya sebab aku. Tak ada kata sebab Allah. Padahal kalau Allah Ta'ala datangkan kemarau, kebun dia pun tak cantik. Kalau Allah Ta'ala buat mari serangan, apa tu, serangga, kebun buah dia pun tak elok. Betul ya tak? Kalau tanah dia tu jadi tiba-tiba ada unsur-unsur yang tak baik, tak jadi elok juga. Ha, buat apa jadi gini? Oh, aku pak. Sebelum kita tanam, ni nak kena belajar dulu tengok aku. Kita ni Pertama sekali syukur nombor satu Sandarkan nikmat tu kepada Allah dulu Baru pergi kepada orang lain Kita bimbang perkara-perkara ni Dia jadi syirik kecil ne? Eh? Syirik kecil Laula fulan ha, Perkataan Kalau tidak kerana dia tu Aku ni tak selamat dah Kenapa nak sandarkan nikmat kepada orang tu? Betul tak? Kalau tidak kerana doktor masa tu, hmm, saya ni tak ada dah. Nah, namun satu sekali kita kena sandar kepada Allah. Kalau kita sandar kepada manusia, lupa sandar kepada Allah, dia boleh jadi syirik kecil. Kalau kita anggap manusia itulah yang menyelamatkan kita dan kekuasaan menyelamatkan tu ada pada dia, maka dah jadi syirik usaha dah ne? Dia jadi syirik besar Sebab tu bak-bak menyandarkan nikmat kepada Allah ni Walaupun dia kita tengok remeh Tapi sebenarnya besar Apa tu Fungsi dan nilai dia So apa saja yang berlaku dalam hidup kita Kita kena sandarkan nikmat tu kepada Allah Termasuklah amal ibadat kita Amal ibadat kita pun kita boleh ngaji Quran ni. Alhamdulillah. Oh kata oh, bagulah. Boleh ngaji tinggi-tinggi sampai nusti. Alhamdulillah. Kena kata gitu. Oh bagulah boleh buat kelah. Istiqamah tiap-tiap pagi. Alhamdulillah. Tak istiqamah apa. Kadang-kadang. Tak. -kadang. Ha. Ada juga. Tanya Allah Ta'ala bagi sakit tak boleh nak kelah. Tak. Kadang-kadang ada waktu kita dah tahu Kadang-kadang lewat juga istiqamah juga nah, Nikmat Allah Ta'ala bagi tu Kalau tidak kerana Allah Tak ada apa-apa kita La haula, wa la quwwata illa billah jadi semua rezeki sandar pada Allah. Amal ibadat sandar pada Allah. Eh, kalau kita nak diri kita sendiri tak mampu. Allahumma in a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Okey, apa lagi? Panca indera kita sandar pada Allah. Ilmu pengetahuan kita sandar pada Allah. Kesehatan kita sandar pada Allah. Mana kembalikan dia tu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita akui bahawa semua ni datang dari Allah. Inna lillahi inna ilaihi raji'a. Baik, itu syarat yang pertama, rukun yang pertama. Rukun dari hakikat syukur. Yang kedua apa dia? Lepas kita sandarkan puji Allah dan sebut nikmat tersebut, alhamdulillah yang telah memberikan kepadaku nikmat ni. kita sebut nikmat yang Allah bagi. At-tahadduth bihi dia kata At-tahadduth biha Syukur dengan menyebut nikmat tersebut Barulah kita sedar Kadang-kadang kita ni kalau tak sebut tak sedar Macam kita pakai baju Alhamdulillahilladzi kasani Hadha Segala puji bagi Allah yang memakaikan aku pakaian ini. Baju kita pun, kita kata Allah pakaikan kita. Betul lah dalam hadis kursi uh, Allah Taala kata ya ibadi kullukum arun illa man kasaituhu wahai hamba-hambaku semua kamu ni bertelanjang kecuali siapa yang aku bagi pakaian kepadanya ha. mintalah pakaian kepadaku nasehat aku pakaikan kamu Pakaian kita ni pun Allah Ta'ala kata Kena sebut nikmat ni datang dari Allah Eh kita dok baju kita beli Mari ke mana Kita rasa gitu Dan Padahal dalam doa Nabi Aja Alhamdulillahilladzi kasani hadha Segala puji bagi Allah yang memakaikan baju ni padaku bila kita makan Alhamdulillahilladzi At'amani hadha Segala puji bagi Allah yang memberi makan kepadaku makanan ini Wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwah yang beri rezeki kepadaku makanan ini tanpa usaha daripada aku dan tanpa kekuatan. Mana Allah Taala bagi kalau kita nak usaha sendiri ah bila kita bangun tidur kita sebut Alhamdulillahilladzi ahyaana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Jadi kita sebut alhamdulillah tu nikmat tu dan kita depang at-tahaddus biha. Ada? Allah Taala sebut apa? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Bi ni'mati rabbika fahaddith. Nikmat kamu, nikmat Tuhan tu sebutlah dia. Eh, sebutlah nikmat tu. Maknanya kita kena sebut alhamdulillah dan nyatakan nikmat tu. Baru kita teringat. Oh, kalau kita tak sebut nikmat baju tadi, kita pun tak perasan. Kita tak kalau tak sebut nikmat makan tadi, kita pun tak perasan. Kita hidup lalu je nikmat tu. Kan? Baik. Itu yang kedua. Yang kedua apa? Puji dan sebut nikmat tu. Yang ketiga, ialah gunakan nikmat itu kepada keredaan Allah. Ini hakikat syukur. Allah bagi kita kesihatan, gunakan kesihatan itu untuk mentaati Allah. Allah bagi mata penglihatan, gunakanlah mata penglihatan melihat benda-benda yang diredai oleh Allah. Pendengaran, gunalah telinga ni untuk mendengar perkara-perkara yang meningkatkan keimanan kepada Allah. Semua nikmat kita eh, Kereta kita, rumah kita, harta kita Gunakanlah dia kepada atau Dalam ketaatan kepada Allah Tiga tu adalah rukun kepada syukur okay? Tiga tu adalah rukun kepada syukur Tapi nombor satu Menyandarkan nikmat tu kepada Allah Jadi Nabi Yusuf AS Dia sebut Ya Allah Engkaulah yang mengurniakan kepadaku sebahagian dari kekuasaan. Mana kekuasaan aku ni milikmu ya Allah. Dan juga ilmu aku tafsir mimpi juga engkau yang ajar kepadaku. Ha. Tak ada orang pandai sendiri. Tiba-tiba kita ni kadang-kadang bila dah dapat ada, ada ilmu rasa macam kita ni pandai. Sejak lahir lagi. Padahal baru ya belajar. Ah ha, tu bahaya ni kadang-kadang. Fitnah ilmu ni bila dah pandai kadang-kadang dia jadi lupa diri. Betul tak? Ah ha, tu bahaya. Jadi lupa diri dia berasa dia ni pandai sejak lahir. Bila tengok orang tak umum tak pandai. Oh Allah Benar ni tak pandai. Oh ada padahal dia pun tak pandai juga sama dulu. Lah ni baru tahu. Ha. Jadi sebab tu jangan kita sombong dengan nikmat. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, "Ni, eh, Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Fatir as-samawati wal ard Wahai Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah Engkau lah pelindungku di dunia dan akhirat Pelindung atau penjaga Wali eh, Anta waliyyi Engkau lah penjagaku Waliku ha. Fi dunya wal akhirah Di dunia dan di akhirat jadi Nabi Yusuf menyerahkan urusan dirinya kepada Allah. Engkau lah ya Allah yang menjagaku. Memang sungguh lah Allah jaga dia. Daripada dia dicampak dari dalam telaga, Allah jaga dia dah. Kemudian dijual sebagai hamba, Allah jaga dia pula. Kemudian digoda oleh wanita, isteri Al-Aziz, Allah jaga dia pula. Masuk penjara Allah jaga dia pula Dia inilah sifat orang yang senantiasa dijaga oleh Allah Jadi bila kita sering Atau me Menyerahkan diri kita kepada Allah Maka sebaik-baik yang menjaga kita adalah Allah okay? Sebaik-baik yang menjaga kita adalah Allah subhanahu wa ta'ala Anta wali fi dunya wal akhirah Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin Matikanlah aku Atau sempurnakanlah ajalku Dalam keadaan Islam ah, Dia minta supaya dia mati Sebelum keadaan Islam Tawaffani musliman وألحقني بالصالحين Hubungkan Hubungkanlah daku dengan orang-orang yang salih. Jadi sebab itu dalam tafsir disebut. Kehada du'a'u min Yusuf as-siddiq. Ini adalah doa Nabi Yusuf alaihi salam. Setelah Allah sempurnakan nikmat ke atasnya dengan mengumpulkan kedua ibu bapa serta adik beradiknya dan apa yang Allah Taala kurniakan kepada dia dari kenabian dan kekuasaan. Jadi lepas Allah Taala bagi semua, okey, dia minta satu je tinggal. Apa dia? Mati dalam Islam. Itu dia minta. Wa yuhtamal dikatakan juga Hada doa yuhtamal an Yusuf alaihi salam qalahu inda ihtidarihi. Ihtimal doa dikatakan kepadanya ataupun Nabi Yusuf berdoa dengannya sewaktu akhir hayatnya. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Nabi nak wafat Nabi kata apa? Apa doa Nabi? Apa perkataan terakhir Nabi sebelum baginda wafat? Ila rafiqil a'la. Ni. Eh? Allahumma ar-rafiqul a'la. Ya Allah, teman yang tertinggi. Yang ni dia nak kembali kepada Allah. Jadi Nabi Yusuf alaihi salam juga minta supaya akhir hayat dia mati dalam keadaan Islam dan bertemu dengan saudara-saudaranya dari kalangan orang salih dari kalangan para nabi dan rasul-rasul yang lain jadi wayahtamil wa yuhtamal wa annahu sa'al al-wafat 'ala al-islam wal lihaq bi salihin idza wa idza ajala Iza ja a idza jaa ajaluh wa qada umruh dia minta supaya mati dalam Islam dan dipertemukan atau dikumpulkan dengan orang-orang yang saleh baik ayat yang seterusnya Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik yang demikian itu adalah berita gaib yang kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad Sedang engkau tidak ada bersama mereka hmm. Wa ma kunta ladaihim Engkau tidak ada bersama mereka Iz amrahum Ketika mereka mengambil keputusan bersama Keputusan apa? Nak campak dalam perigi. Wahum yamkurun dan semasa mereka menjalankan rancangan jahat mereka. Jadi tak ada orang tahu sebenarnya pakatan adik-beradik Nabi Yusuf tu. Nabi Yakub pun tak tahu. Tak ada orang tahu sebab dia 10 orang tu je tahu. Tapi macam mana Nabi Muhammad boleh bagi tahu? Dia pun tak ada masa tu. Nabi Yakub yang ada pun tak tahu. Nabi Muhammad lagi lah tak tak tahu. Sebab dia lah jauh. Ni zaman bila ni zaman Nabi Yusuf ni. Berapa ribu tahun. Nah. Jadi Allah Taala kata wa ma kunta ladaihim. Engkau tak ada masa tu. Tapi kau boleh cerita sebab kami wahyukan kepada kamu. Jadi inilah cerita-cerita berdasarkan wahyu ayat seumpama ni banyak Allah Taala sebut bila cerita Nabi Musa Allah Subhanahu Wa Taala kata wa ma kunta bi gharbi id qadayna ila Musa al amr kamu tak ada pun di sebelah barat gunung tu waktu kami putuskan urusan Nabi Musa dan wa ma kunta bi janibit turi idna dayna kamu pun tak ada di bukit tur Waktu kami bercakap dengan Nabi Musa, tapi macam mana kamu boleh cerita tentang cerita Nabi Musa? Kami wahyukan kepada kamu. Allah Taala sebut tentang kisah Nabi Shuaib dengan kaumnya Median. Wama <Sess> kun tathauiyam fi ahli Medianatatluu alaihim ayatina. Kamu pun takde pada ahli Madian tapi kamu boleh cerita. Cerita Nabi Yusuf kamu boleh cerita. Cerita Nabi apa Musa kamu boleh cerita. Cerita-cerita ni sebenarnya hanya boleh didapati melalui wahyu. Kan saya pernah sebut sebelum daripada ni kisah Firaun menterinya Haman. Ingat tak? Macam mana seorang profesor Jerman masuk Islam disebabkan perkataan Haman dalam Quran. Tahu nak cerita? Cerita dah, kita ulang balik. Nah. Dalam Quran Allah Taala sebut menteri Firaun nama dia Haman. Okey. Lalu dia pun cari seorang ni, eh? Bila dia kaji-kaji Quran, kaji quran ah, Sorry dia kata bukan kaji quran dia kaji hieroglif tulisan dekat piramid tu ni okay. ada satu tulisan piramid nama dia haman so dia kaji haman ni siapa dia kaji haman ni siapa dia pun pergi kepada perpustakaan di Jerman. Di Jerman ni, dia ada satu library khusus tentang Tamadun Mesir. Dia kaji-kaji cari satu dictionary tu tentang Haman. Siapa Haman? Tulis dalam tu, Menteri Kerja Raya. Menteri Kerja Raya. Rengkah cerita dah ni. Lepas tu orang bagi tahu kepada dia dalam Quran ada sebut tentang Haman ni Firaun suruh dia ni bina piramid. Dan tuan yang dirahmati Allah Profesor tu kata mustahil dalam Quran boleh sebut. Sebab apa dalam Quran boleh sebut, uh, mustahil? Sebab tulisan hieroglif ni telah pupus selama 2000 tahun. Dia hanya boleh dibaca bermula tahun 70-an. Orang Jerman buat kajian macam mana nak baca tulisan-tulisan dekat piramid. Sebab piramid pun dijumpai dan dibongkar pada tahun apa? Awal 1900 ha, Kalau tak silap saya lah Kalau tak silap Zaman Apa tu uh, Perancis menjajah Tawan Algeria Tawan apa semua tu Barulah Dia pergi tawan Mesir Masa tu perang dengan Dia menang Dia bongkar piramid Dia habis ambil harta-harta dia Bawa pergi muzium-muzium dia Masa tu lah baru dia mula bongkar tulisan hieroglif. Selama 2000 tahun tak pernah orang baca apa yang tertulis dalam piramid. Jadi persoalannya, macam mana Nabi Muhammad boleh bagi tahu menteri Firaun nama dia Haman dan bukan sekadar tu. Haman adalah menteri yang bina piramid. Tak tahu. Nah. Pasal tulisan tu dua ribu tahun tak ada. Dua ribu tahun. Tak ada orang boleh baca. Jadi profesor tu kata, Mustahil ada orang boleh bagi tahu. Dia orang jumpa ni tahun, Dua, dua apa? Tahun 1900, Tulisan ni dah pupus dua ribu tahun. Fir'aun ni sebelum Masihi ke ya? Fir'aun ni, tamadun dia sebelum Masihi. Tak ada orang boleh baca tulisan tu. Macam mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lahir pada tahun berapa masih saya pun lupa. Saya ingat tahun gajah ya. 571 Masihi. Ne? 500 tahun. Mana 1000 tahun sebelum daripada ni dah masa itu tulisan pun dah tak boleh baca dah. Macam mana Nabi Muhammad boleh bagi tahu Haman ni menteri Firaun dan dia bertugas Menteri Pembinaan Bahagian Kerja Raya Jadi Betul lah Allah Ta'ala kata Sebagaimana Allah Ta'ala sebut cerita Nabi Yusuf Kami wahyukan Wama kun taladaihim ajma'u amrahum Kamu tak ada pun masa tu Tapi kami wahyukan kepada kamu Jadi Quran boleh cerita tentang Fir'aun Cerita tentang Haman Cerita tentang uh, Apa tu nabi Musa cerita tentang nabi Shu'aib cerita tentang nabi-nabi kisah-kisah umat terdahulu yang penuh dengan mukjizat yang penuh dengan apa tu pendetailannya bahkan cerita nabi Musa ni detail bukan setempat banyak tempat kita dengar jadi ini membuktikan Quran ni adalah wahyu dari Allah nabi Muhammad tak akan boleh cerita cerita ni sebab Nabi Muhammad tak ada pun masa Masa tu Kemudian tak ada orang tahu pun masa tu Melainkan Allah yang wahyukan Okay ma aktharun nasi walau harasta hmm. bimu'minin dan kebanyakan manusia tidak beriman walaupun engkau terlalu ingin supaya mereka beriman. Jadi dengan cerita-cerita yang apa panggil menakjubkan ini menjadi bukti kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Quran yang menjadi mukjizat, dengan perkara-perkara ajaib yang Nabi sallallahu alaihi wasallam datangkan kepada mereka tetap saja Allah taala kata kebanyakan manusia tidak mau beriman. Majoriti manusia tidak beriman. Alhamdulillah puji Allah bahawa Allah pilih kita menjadi sebahagian dari mereka yang ber, beriman. Ramai je yang tak beriman. Ramai Ramai itu bukan sekadar ramai 3, 4, 5 orang. Majoriti manusia. Berbilion. Boleh kita tengok lah ni. Manusia lah ni penduduk bumi ada berapa? 5 ke 6 bilion. 6 dah? 6 ke 5? Tak tahu. 5 lebih. Ha. 5 lebih. Menghampiri 6 bilion manusia. Umat Islam ada berapa? 1.5 bilion lebih kuranglah anggaran gitu. Mak Islam ada lebih kurang tu 1.5 bilion. Tu baru zaman kita, zaman dulu lagilah. Kebanyakan manusia tidak beriman. Ni majoriti sebab tu yang masuk neraka di akhir di akhirat daripada seribu manusia satu je ke syurga. 999 ke neraka. Kita minta perlindungan dengan Allah dari azab api neraka dan kita minta Allah jaga iman kita, jaga akidah kita, jaga agama kita agar kita ni mati dalam Islam sebagaimana doanya Nabi Nabi Yusuf. Dan inilah pesanan Allah Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون sangat besarnya nikmat yang kita dapat bukan semua orang dapat nikmat hidayah ni daripada seribu satu seribu satu orang yang dapat hidayah ni Alhamdulillah Allah bagi kita hidayah tanpa kita perlu berusaha mana celak-celak mata tu? Islam tu. Ayah kita ajar supaya kita ucap La ilaha illallah. Ayah kita paksa kita pergi ngaji Quran. Tak ngaji Quran kena watan. <guluh> Ada orang lari tak pergi ngaji pasal takut ke ustaz. <guluh> Apa lagi? Paksa lagi kena semayang. Paksa lagi, Alhamdulillah. Besar-besar tu jadi Islam sehingga akhir zaman nanti dalam hadis bila nabi sallallahu alaihi wasallam sebut akhir zaman nanti sampai keadaan manusia ni tak tahu melainkan ya, bila Quran dah diangkat ilmu dah diangkat tinggallah manusia tanpa petunjuk Quran melainkan ada orang-orang tua di kalangan mereka yang kata dulu Eh? Bapa-bapa kami ajar kata la ilaha illallah. Kami pun katalah la ilaha illallah. Padahal Quran tak erti baca, apa pun tak erti buat. Tapi Nabi SAW ha, bila ditanya, ada manfaat ke kalimah tu pada mereka? Jawapan dia ada. Ada. Walaupun sekadar La ilaha illallah Di akhir zaman tu Besarnya nilai hidayah tu Walaupun sekadar ikut-ikutan Tapi bila dia kata La ilaha illallah Mana dia tahu Nenek moyang dia Kita satu je Masa tu Quran pun tak ada dah Semayang pun tak ada Apa pun tak ada Jadi nikmat hidayah ni Besar Cuma kebanyakan manusia tak dapat jadi kita kena banyak syukur kepada Allah Jaga nikmat ini Jaga hidayah ini Dengan melakukan amal salih Jadi selama kita dapat buat amal ibadat ni Buatlah Dengan ibadat itulah kita mensyukuri nikmat Allah Dan dengan ibadat itulah kita jaga hidayah Allah Jangan kata kita hari ni kita beriman Oh kita akan mati dalam iman Tak Nabi, Nabi Yusuf, taraf Nabi Minta doa kepada Allah Ya Allah, matikanlah aku dalam Islam Padahal dia Nabi Minta doa kepada Allah supaya mati dalam Islam Kita kita, oh berasa yakin Berasa yakin, hendak pesan mati dalam Islam Jangan, minta dengan Allah Nabi Ibrahim minta dengan Allah Diselamatkan dari syirik Padahal dia Nabi Nabi Yusuf minta dengan Allah dimatikan dalam Islam Padahal dia nak Nabi Jadi kita pun lagilah kena minta Semoga Allah subhanahu wa ta'ala mematikan kita dalam Islam Mematikan kita di atas iman Mematikan kita di atas kalimah La ilaha illallah Baik, kita berhenti setakat tu pada hari ini. InsyaAllah kita akan sambung besok hari. Itulah faedah-faedah dan pesanan-pesanan yang masih berbaki dari surah Yusuf. InsyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.